Boleh tak puan cerita sikit puan punya usaha dulu masa nak turunkan berat badan? Apa yang puan buat? Oh, okay. Kalau daripada dulu saya pernah jugalah buat macam untuk kuruskan badan macam-macam program lah. Saya sertai ada program yang anjuran daripada tempat kerja, ada anjuran yang daripada seseorang lah, individu tertentu. Saya join, lepas tu sendiri punya buat pun ada ikut juga, tapi struggle lah coach nak turunkan, untuk dapatkan turunkan berat badan tu memang susah sikit lah. Okay, lepas dah puan follow meal plan tu, puan rasa meal plan tu senang ke susah? Meal plan yang coach bagi tu senang, senang je kita nak buat. Sebenarnya tak susah pun. Lepas dah puan follow meal plan tu, macam mana rasa badan puan? Rasa satu, dari segi tenaga, dari segi saya tak mengantuk di tengah hari, kerja still ada macam tenaga je lah. Tak ada rasa penat. Even sampai dah ke malam pun saya rasa masih ada tenaga lagi. And then apa tu? Berapa berat badan puan sebelum mulakan meal plan tu? Maintain 72. Lepas dah follow meal plan tu berapa berapa kilo dapat turun? 71. Tu okey. Lepas tu apa lagi progress puan yang lain selain daripada dapat turunkan berat badan dan rasa bertenaga? Ada tak puan rasa benda lain? Dari segi macam saya ada mengalami masalah macam ni, kebujitan perut, bahagian perut, bahagian peha, peha ke atas ni memang ada masalah daging macam kira macam gemuk sikit lah kat area tu, banyak daging. So saya rasa macam bila kita dah dapat dalam seminggu ke dua minggu ni, saya rasa macam area part tu macam dah kurang lah dia punya segi incinya. And then lepas dah puan nampak dalam masa seminggu yang follow meal plan? Lebih kurang anggaran seminggu. Lepas dalam seminggu follow meal plan, puan dapat turunkan sekilo, besok badan puan rasa bertenaga and bahagian bahagian tempat yang puan sebutkan tadi tu makin menyusut. Apa perasaan puan? So far, so good.